Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dole. Hari ini guys, saya tunjukkan satu lagi aplikasi baharu yang korang boleh gunakan untuk dapatkan top up percuma Tashengo e-wallet. Dan sekarang saya dah masuk di dalam aplikasinya. Ini first time saya nak bermain di dalam aplikasi ini. Kita tengok sama-sama macam mana cara bekerja di dalam aplikasi ini. Untuk link aplikasi ini saya ada letak di bawah, ataupun korang boleh pergi Playstore type saja Wooden Jigsaw Fun. Nanti korang download, lepas tu korang follow saja apa yang saya buat di dalam aplikasi ini. So kita klik di bahagian ni. Okey, pertama sekali kita kena register lah. Apa-apa game kita kena register terlebih dahulu. Okey, macam mana nak register ni guys? Di bahagian ni. Okey, korang kena login ke dalam Google korang. Klik saja. Nanti dia akan proses lah korang punya pendaftaran account tersebut. Saya dah daftar. Kita kembali sahaja. So kalau kita tengok tampilan utama aplikasi ini macam ni. So kita tengok dulu di bahagian atas, kita ada diamond, coins dan kita punya peluang lah. So kita klik di bahagian diamond terlebih dahulu. So untuk dapatkan 10 coin, orang boleh lihat video, sama juga dengan dapatkan diamond. Untuk yang ni pula hint, untuk yang ni peluang, hint dan peluang. Okey, untuk diamond pula kalau kita tengok, okey sama juga. Saya nak cari di mana kita nak keluarkan Tashengo e-wallet guys. So, di bahagian ni ada withdraw, kita klik. Okey, di bahagian ni kita sudah login account. Lepas tu kita kena lepaslah sehingga level 10. So, kita klik sahaja go. Korang klik di angka nombor 1 ni, merupakan level 1 lah. Korang lihat saja di bahagian ni, nombor 1 hingga 16. Itu merupakan level lah. Level 1, level 2, level 3, level 4, 5, 6, 7, 8 hingga lah 16. Cara nak bermain gamenya, nombor 1 ni korang klik. Ataupun korang boleh klik play di bahagian bawah ni guys. Oke, nanti korang akan dibawa ke halaman seterusnya macam begini. So, di sini, korang kena gabungkan gambar-gambar di bahagian ni. Contoh di bahagian ni. Okey. Lepas tu ini di bahagian ni. Okey, yang ni di bahagian ni. So lengkaplah satu gambar, automatic level 1 dah berjaya. So korang boleh lihat video di bahagian ni untuk gandakan korang punya coin. Klik sahaja. Yang biasa lihat video ni sampai habis. Video dah habis, otomatik lah kita dah dapatkan 200 koin tersebut. Klik sahaja continue. Okey, kita klik continue. Okey, kita pergi untuk level kedua. Okey, korang dah tahu cara bermainnya, so korang buat saja macam biasa. Pastikan gambar di bahagian ni korang lengkapkan. Okey, di bahagian ni, ni. Okey, di bahagian ni. Oke, okay. Salah. Mana nih? Di bahagian nih. Oke, okay, betul. Ini di bahagian nih. Oke, okay, betul. Ini di bahagian nih. Oke, okay, level 2 ada settle. Macam biasa, oh, muncul iklan, pelik-pelik pula iklannya, guys. Oke, okay, kita exit saja. So, korang gandakan koin di bahagian nih. Kalau tak nak gandakan, klik continue saja. Tapi korang dapatkan 80 koin sajalah. Kalau korang klik video di bahagian ni, so korang akan dapatkan 2 kali ganda nilai coin dan diamond di bahagian ni. Klik continue kalau tak nak gandakan. So klik lagi untuk level yang ketiga. Okey, cara bermainnya memang best lah. So saya tahu semua boleh bermain, caranya ni senang saja. Okey, korang samakan saja gambar di bahagian ni. Okey, di bahagian ni. Okey, awan ni confirm di sini. Okey. Baju ni di bawah ni. Okey, betul. Ini di bahagian ni. Betul. Ini di bahagian ni. Okey, dah settle untuk level 3. Iklan ni iklan pelik-pelik pula muncul. Okey, tak apa, kita teruskan. Okey, kita klik continue. Okey guys, saya akan lajukan video ini sehinggalah saya capai level 10. Oke
Okay guys, saya dah selesai sehingga level 9. Sekarang dah level 10 lah. Kalau kita tengok di bahagian ni dulu, kita klik masuk. Okay, sekarang pas 10 level, 9/10. Kita klik saja go lah. Kita lengkapkan untuk yang ke 10 ataupun level 10. Okay, macam biasalah. Korang lengkapkan gambar ni, susun semula gambar ni sehinggalah korang dapatkan gambar yang sempurna. Okey, contoh di bahagian ni. Okey, dah settle. Ini pula di bahagian ni, bukan di bahagian ni. Kan. Oh, di bahagian ni. Ini pula di bahagian ni. Okey, yang ni di bahagian ni. Okey, dah lengkap untuk level 10 guys. Okay, macam biasalah, lihat video ni sampai habis. Memang aplikasi macam ni banyak iklan sedikit sebab kita bermain secara percuma. So, aplikasi ni dapat duit daripada iklan macam ni lah. So, dengan iklan ni, mereka dapat duit. So, mereka bagilah kepada kita sesiapa yang redeem nanti di dalam aplikasi ini. Okay, video dah habis. Kita boleh exit saja, guys. Okay, klik exit. Okay, level 10 dah settle. Nak gandakan, klik saja di bahagian ni ataupun klik continue untuk terima saja nilai yang mereka berikan. Okay, saya klik continue saja, nak cepatkan, klik continue lagi. So, dah lengkap level 10 guys. Kita try masuk semula. Okay, sekarang kita dah berjaya lengkapkan daftar account. Lepas tu kita dah berjaya naikkan hingga level 10. So, kita klik saja unlock now. Otomatik kita akan dibawa ke halaman macam ni guys. So di halaman ni korang akan tengoklah berapa jumlah koin yang kita dapatkan tadi hasil bermain game. So yang terkumpul sekarang 615 koin yang saya dah dapatkan. So nilai duit ni kita boleh tukarkan di bahagian ni guys. Withdraw. Okay, perasan tak? Boleh dapatkan duit Tashengo e-wallet dan akaun PayPal. Untuk Tashengo e-wallet, korang boleh keluarkan nilai RM1.40 yang paling sikit dan yang paling banyak RM18. So, masukkan saja nombor telefon korang di bahagian ni guys. So, korang tunggulah duit tu masuk nanti. Tak kisahlah korang keluarkan nilai yang mana sekalipun. Untuk di bahagian tadi, di dalam PayPal pula guys, kita tengok dulu berapa ganjaran untuk USD dollar kalau kita nak keluarkan. Nilai yang paling rendah 0.6 USD kita boleh dapatkan dan paling tinggi 12.0 ataupun 12 USD. Dan masukkan email korang kalau korang nak keluarkan ke dalam akaun PayPal korang. So untuk pengeluarannya saya sarankan itu dua saja, ke dalam Tashengo ataupun ke dalam PayPal. So, bagi korang yang berminat bermain di dalam aplikasi ini, nak dapatkan lebih, korang boleh pergi di bahagian task center. Nah, di bahagian ni, korang boleh kliklah poin yang korang dah dapatkan. Klik get now. Automatic, korang boleh claim di bahagian ni. Korang kena lihat video tersebut guys, sampai habis. Iklan dah habis, automatic saya dah boleh dapatkan 15 poin tersebut. Klik saja OK, klik continue. Kalau kita kembali semula, kita masuk semula guys. Okey, kita tengok lagi tugasan yang tersedia task center. Okey, di bahagian ni nak dapatkan lagi koin, korang kena lucky draw sebanyak 12 kali. Lepas tu kalau korang capai lagi level 25, korang boleh dapatkan lagi 20 poin. Itu untuk task center di bahagian ni. So, bagi yang nak invite orang pun boleh guys di dalam aplikasi ini. So, korang akan dapatkan 30% daripada koin yang kawan korang dapatkan. Sebagai contoh, rakan korang dapatkan 100 koin. So, 30% tu bersamaan dengan 30 koin korang akan dapatkan. Lagi banyak rakan korang dapatkan koin, lagi banyaklah komisen yang korang akan dapatkan. Macam biasa, korang kena share lah korang punya code di bahagian ni. Pastikan rakan korang gunakan code korang. So, bagi yang berminat guys, boleh klik di bahagian enter the code. Okay, masukkan code yang terpampang sekarang di dalam screen ni guys, untuk dapatkan sebanyak 100 koin pertama korang.
quote yang korang masukkan tu merupakan quote saya sendirilah. So bagi yang sudi boleh masukkan, bagi yang tak nak masukkan pun tak apa, saya tak paksa pun. So saya dah terangkanlah cara bermainnya dari awal hingga habis. Yang pertama yang korang perlu tahu, nak buka ganjaran untuk keluarkan duit di bahagian ni guys, withdraw. Okey, di bahagian ni kan, kalau nak keluarkan Tashin Go e-wallet, macam saya cakapkan tadi, korang kena lengkapkan sehingga level 10. Lagi tinggi level yang korang dapatkan, lagi banyaklah poin yang korang boleh dapatkan daripada aplikasi ini. Poin tu akan bertambah di bahagian atas. Dengan poin ni yang korang boleh tukarkan nanti ke dalam Tashin Go e-wallet. Untuk ganjaran diamond di bahagian ni, saya tak pasti apa fungsi diamond ni guys. Tapi yang paling penting koin di bahagian ni. Koin inilah yang menentukan berapa banyak yang korang ada. Itulah yang korang boleh keluarkan nanti ke dalam Tashin Go e-wallet. Untuk di bahagian ni merupakan peluang korang. Satu love bersamaan dengan satu peluang korang untuk bermain game di dalam aplikasi ini. So jangan risau, setiap beberapa menit mereka akan tambahlah korang punya peluang di bahagian ni. So untuk di bahagian ni ada banyak lagi, kita masuk satu persatu lah guys. Kita klik di bahagian ni. So di sini ada tugasan lah macam saya tunjukkan tadi. Di bahagian ni pula kita boleh sign in setiap hari juga untuk dapatkan ganjaran koin. So korang claim sahaja, otomatik korang akan dapatkan koin tersebut. Klik continue. Oke, hari kedua korang login lagi macam biasa hinggalah hari ke-7. Oke, lagi di dalam aplikasi ini untuk ini. Oke, ini untuk spin. Macam saya cakapkan tadi, tugasan kita, kita kena spin 12 kali ataupun lucky draw. So inilah tempatnya guys, korang putar sebanyak 12 kali, korang boleh claim nanti tugasan di bahagian ni lah kalau dah selesai. Untuk hadiah ni pula, oke, kita try buka satu hadiah apa isinya. Oke, lihat dulu video ni sampai habis. Oke, dia dah buka, oh isinya koin guys. So korang boleh bukalah ganjaran hadiah tersebut. Dia akan ada hadiah macam ni lah, koin. Saya tak tahu berapa nilai yang paling banyak, tapi macam saya dapatkan 9. Klik OK. Yang biasa guys, iklan akan muncul. Iklannya memang pelik-pelik. Sabar sajalah bermain di dalam aplikasinya ini. Oke, kita exit saja. Oke, klik continue. Oke, dalam masa beberapa saat lagi korang buka lagi hadiah di bahagian ni. So korang boleh buka selalulah hadiah ni untuk dapatkan lebih banyak koin. So setakat ini itu saja, saya dah terangkan cara untuk buka ganjaran di bahagian ni supaya korang boleh dapatkan duit Tashin Go e-wallet. Korang kena capai level 10, itu yang pertama sekali lah. Dan untuk di bahagian ni paling penting. Untuk diamond ni saya tak tahu, mungkin next video kalau saya tahu saya akan beritahu kepada korang. Ini pula peluang yang korang adalah untuk bermain di dalam aplikasi ini. So di bahagian ni paling penting adalah ganjaran yang korang boleh dapatkan ke dalam akaun Tashin Go e-wallet guys. Di bahagian ni, oke, di sinilah yang korang boleh redeem nanti Tashin Go e-wallet. Oke, korang boleh redeem lah kalau dah cukup poin korang sebanyak 50,000 paling banyak, sebanyak RM18. So itu saja, dan saya nak beritahu sebelum saya akhiri video ini, korang tahu tak aplikasi Dede Cash yang saya pernah review sebelum ni di bahagian ni? Oke, saya masuk sekejap. Aplikasi ini sama macam aplikasi yang tadi itu. Oke, saya tunjukkan kepada korang tampilan utama aplikasi ini. Oke, aplikasi Dede Cash macam inilah tampilannya. Sama juga, korang boleh keluarkan duit ke dalam akun PayPal ataupun Tashin Go e-wallet. Tampilannya pun hampir sama. Untuk Tashin Go e-wallet pun sama, korang boleh dapatkan sehingga RM18. Kalau korang lihat, aplikasi ini memang best. Saya dah banyak keluarkan duit daripada aplikasi ini, RM18, RM18, ke dalam akun PayPal pun ada $3.6, RM18, RM7. Dan yang terbaru saya keluarkan $12, masih belum saya dapatkan. Dan mungkin saya dah upload video inilah kalau dah masuk duit tersebut, ataupun saya tak upload lagi disebabkan saya tengah tunggu duit ni masuk terlebih dahulu. Saya tak pasti adakah video yang baru ni saya review akan post duluan, ataupun video yang berkenaan bukti pembayaran $12 dulu ni yang saya akan upload nanti. So korang tunggu saja.
Jadi guys, itu saja video kali ini berkenaan aplikasi baru kita, Wooden Jigsaw Fun. Kalau korang berminat, korang boleh download aplikasi ini. Link aplikasi ada di bawah. Jadi guys, terima kasih kepada yang selalu support channel Pemburu Dole. Dan kita jumpa next video. Assalamualaikum and peace.